Hai guys, Assalamualaikum. Semalam-malam ni Maya nak buat minyak bawang putih petua orang tua dulu. Maya belajar minyak bawang putih ni daripada mak mertua Maya. Nampaknya anak Maya ni duk selsema dari tadi, kahak. Jadi Maya nak buat minyak bawang putih lah. Jom kita tengok. Sediakan dalam 5-6 bawang putih. Lebih sikit pun tak apa, dengan kulit-kulit sekali ya. Tumbuk kasar ya, sehingga macam ancur-ancur sikit lah bawang putih tu ya. Lepas dah tumbuk bawang putih, sediakan sendur macam ni, sendur bulat. Letak bawang putih yang tumbuk tadi tu. Macam ni letak. Kemudian sediakan mustard oil ya, minyak biji sawi. Boleh dapat dekat kedai runcit India ataupun kedai runcit Bangladesh. Mustard oil tau. So tuang je penuh-penuh. Okey. Okey, buka api. Buka api, bagi dia mendidih ya. Kejap je dia akan mendidih. Okey. Dalam 5 ke 10 minit je dia akan mendidih dengan sendur-sendur tu. Biarkan je, nampak tak buih-buih dia keluar, nampak tak? Essence bawang putih tu akan turun dalam minyak tu. Bagi je dia mendidih. Nampak tak dia mendidih? Nampak tak? Nampak tak? Bawang putih tu dia dah keluar essence dia semua. Okey, tutup api. Masuklah dalam satu mangkuk dengan minyak-minyak tu sekali. Okey? Biar dia suam-suam sikit. Okey, inilah minyak bawang putih yang selalu Maya guna untuk anak-anak Maya jika dia orang selsema, kahak teruk dan sebagainya, batuk. Minyak ni dia dah turun dah essence dia. Sekarang ni korang boleh dah suam-suam sikit, ambil sapu dekat kepala, ujung kepala dia. Lepas tu dada dia, belakang badan, belakang dekat dada tu. Dan waktu dia nak tidur dan naik katil tu, sapu juga sekali tapak kaki. Tak percaya, hampa try buat ni. Okey, minyak sawi tau, minyak sawi. Kalau tak ada juga minyak sawi, hampa boleh guna minyak zaitun. Okey, hampa try buat dan sapu dekat anak-anak hampa. Orang dewasa pun boleh buat macam ni ya. Esoknya korang tengok dia punya kahak akan kurang. Demi Allah tahu, sebab biasa Maya guna untuk anak-anak Maya. Dia punya kahak, dia akan muntah kahak. Kahak dia akan hampir habis kahak dia. Okey, Maya biasa guna untuk anak-anak macam ni je lah. Kalau terlalu kritikal baru Maya bawa pergi hospital. Kalau biasa-biasa tu Maya buatlah minyak bawang putih macam ni, angkat, sapu dia orang. Belakang badan, kepala dan sebagainya. Wajib cuba tau. Maya habaq ni kat hampa, wajib cuba. Nanti hampa tengoklah kelebihan dia macam mana. Masya Allah. Okey, selamat cuba guys. Maya sekali lagi habaq mustard oil ni, minyak biji sawi boleh dapat dekat